drama kepolisian terungkul. Itu beberapa info daripada IPK Sarawak. Nah, ada beberapa nama dalam senarai kita, Bro. Paparan kisah-kisah jidah. Dengar isu-isu jidah yang semasa. Saya tetap akan teruskan juga operasi saya tu, walaupun nyawa saya jadi taruhan. Ingat aku peduli ke polis? Pengorbanan anggota polis dalam menegakkan undang-undang. Kalau awak tak tahu lagi sepak terajam dalam unit khas ni, dalam dunia polis ni, awak tak tahu lagi.